Jika ditanya pendapat saya dari penglihatan saya, saya tidak bersetuju dengan tindakan yang dilakukan oleh penolong pengadil lah, kerana Zakuan berlari di belakang pertahanan. Beliau tidak mengganggu langsung hantaran itu, mengganggu bola, mengganggu pertahanan ataupun mengganggu penjaga gol pasukan GDT. Dan bola itu juga tidak kena kaki beliau, kena kaki Escudero. Dan bagi saya lah, saya tidak bersetuju. Tapi apapun, pembantu pengadil Roger Nakin mempunyai jawapan tersendiri kenapa beliau tidak membenarkan jaringan itu. Beliau saja yang mempunyai jawapan daripada penglihatan beliau, apa yang beliau nampak. Tapi bagi saya, Zakuan tidak langsung mengganggu perjalanan bola itu, tidak mengganggu perlihatan penjaga gol ataupun pertahanan. Jadi kerana mungkin insiden ini juga, kata Akmal tadi, motivasi pemain sudah sedikit menurun dan tidak memberi satu ancaman ataupun